Hai, selamat datang ke Tutor How To. Hari ini kami akan membuat pendaftaran untuk BPN ataupun Bantuan Prihatin Nasional. Okey, untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan, permohonan bantuan ini akan bermula 1 April dan ditutup pada 31 April. So, buat masa ini, orang ramai menghadapi masalah untuk mengakses laman BPN ataupun BSH. Kamu boleh membuat permohonan di hujung bulan di mana trafik ke server hasil.gov.my adalah berkurangan ataupun kami ada tips sedikit untuk membuat permohonan. Okey, sebelum membuat permohonan, golongan ini tidak perlu memohon untuk bantuan BPN. Untuk tips pertama, kami showkan penggunaan browser oleh opera.com. Browser ini boleh di-download percuma dari opera.com. Kami sudah mencuba masuk website BPN daripada beberapa browser yang lain. Namun kami dapati hanya Opera yang dapat akses website BPN. Ini mungkin kerana Opera mempunyai timeout yang tinggi berbanding dengan browser-browser yang lain. Untuk tips yang kedua, permohonan harus dibuat pada waktu pagi kerana trafik kepada server LHDN pada waktu ini adalah kurang. Untuk tips yang ketiga, anda perlulah sabar kerana setiap klik mungkin memakan masa 15 minit ke 20 minit untuk proses. Okey, untuk contoh ini, kami dapat load website BPN lebih kurang dalam 10 minit pada 6.30 pagi pada 3 April. So, kami akan teruskan untuk membuat permohonan. Masukkan nombor IC pemohon untuk membuat semakan BPN. Proses ini memakan masa lebih kurang 5 minit dan bergantung kepada kelajuan server semasa membuat semakan. So, kalau kamu tengok ikon ni tengah berpusing, maknanya browser Opera tengah proses data yang diberi dari server. So, jangan klik butang stop dekat browser kerana dia akan stop proses browser dengan server. Okey, kami sudah berjaya membuat semakan nombor IC. Permohonan baru hendaklah dibuat untuk nombor kad pengenalan ini kerana dia belum pernah memohon untuk BSH dan dia tidak mempunyai rekod di dalam LHDN. So, saya akan klik permohonan baru. Proses permohonan baru ini memakan masa lebih kurang 10 minit. So, saya akan fast forward video ini ke bahagian yang seterusnya. Okey, kami sudah berjaya load page untuk permohonan baru di dalam lebih kurang 10 minit. Proses permohonan adalah senang. Anda hanya perlu isikan maklumat permohon yang tepat. Pastikan semua maklumat adalah tepat. Maklumat seperti status perkahwinan dan pendapatan perlu diisi dengan tepat kerana pihak LHDN boleh mengesahkan maklumat ini dari pangkalan data mereka. Sila masukkan nama anak untuk kategori pemohon isi rumah. Ini adalah penting sebagai bukti sokongan isi rumah. Masukkan maklumat waris dan klik teruskan. Kemudian masukkan kod pengesahan CAPTCHA. Okey, jika ini berlaku, anda kena ulang lagi seluruh proses permohonan. Untuk tidak memanjangkan video ini, kami akan masuk ke proses seterusnya. Selepas nombor CAPTCHA, anda kena buat pengakuan. Klik dekat checkbox untuk membuat pengakuan. Selepas itu, anda boleh menghantar permohonan anda ke LHDN. Proses penghantaran ini memakan masa lebih kurang 1 ke 2 minit. Mesej ini akan keluar selepas permohonan anda berjaya dihantar. Pemohon kemudian mempunyai pilihan untuk membuat akaun untuk tujuan log masuk. Saya showkan semua orang untuk membuat akaun bagi tujuan membuat semakan. Okey, untuk pendaftaran akaun BPN adalah senang. Anda perlu masukkan kata kunci keselamatan dan anda perlu memilih lebih kurang 5 soalan untuk akaun anda. Setiap soalan memakan masa lebih kurang 5 ke 10 minit untuk load.
Okey, lepas dah set semua soalan, klik teruskan. Okey, anda kena ingat semua soalan dan jawapan yang anda set. Seluruh proses pendaftaran ini memakan masa lebih kurang 10 ke 20 minit. Untuk langkah yang terakhir, anda boleh set password untuk akaun anda. Klik daftar dan akaun anda berjaya didaftarkan. Sila like dan subscribe jika tutorial ini membantu anda semua. Terima kasih.